tentu sekali tidak terfikir dan terlintas bahawa sebuah syarikat tempatan mampu melahirkan sebuah syarikat, sebuah kapal dredger yang diiktiraf sebagai yang terbesar di Asia dan ketiga terbesar di dunia. Hari ini, apa yang kita tak fikir boleh menjadi realiti, sebuah kapal dredger yang begitu besar. Tadi saya dapat lihat sebelum masuk dewan ini memang besar sekali. Menjadi satu kapal yang boleh menjadi kebanggaan kita dan akan dimasukkan dalam Malaysia Guinness Book of Record. Tahniah saya ucapkan kepada syarikat Inaikera ini. Saya difahamkan bahawa pengkhususan seperti ini boleh memperolehi pendapatan mencecah RM80,000 sebulan di pasaran dunia, dan ada di antara mereka yang telah pun dilatih oleh syarikat ini telah dapat pekerjaan yang begitu lumayan sekali di luar negara. Kapal dredger ini adalah satu daripada inisiatif yang boleh kita kategorikan sebagai projek yang berimpak tinggi. Pembinaan kapal ini adalah selaras dengan Pelan Transformasi Ekonomi Negara dan projek Entry Point Project, kerana ia memberi kesan dan impak yang besar kepada ekonomi negara, khususnya dalam usaha kita untuk mentransformasikan negara Malaysia sebagai sebuah negara maju. Saya yakin dan percaya syarikat Inaikera telah pun membuat kajian pasaran secara detail dan mendalam, dan kesimpulannya memang ada permintaan perkhidmatan kapal dredger yang begini besar. Kerana kalau kita gunakan kapal yang saiznya seperti kapal ini, bererti kerja-kerja untuk mendalamkan kawasan pelabuhan dan sebagainya sudah tentu dapat dilakukan dengan kadar yang lebih efisien lagi. Dan dengan ini, maka syarikat Inaikera boleh mengambil bahagian dalam bidding proses di peringkat antarabangsa dengan menawarkan harga yang lebih kompetitif lagi. Ini merupakan satu keputusan, satu business decision yang amat tepat sekali, dan saya percaya masa depan syarikat ini adalah amat baik sekali.